Em. Lapor kami dari MTSN 4 Tabalong Full A, siap melaksanakan perlombaan. Siap laksanakan. Siap. Gerak. Hitung. Mulai. 1, 2, 3, 4. Lengkap. Hitung. Mulai. 1, 2, 3, 4. Lengkap. Hormat. Gerak. Siap. Gerak. Hormat. Gerak. Siap. Tegak. Gerak. Istirahat di tempat. Gerak. Siap. Gerak. Istirahat di tempat. Gerak. Siap. Gerak. Parade. Istirahat di tempat. Gerak. Siap. Gerak. Parade. Istirahat di tempat. Gerak. Parade. Periksa kerapian. Mulai. Selesai. Parade. Periksa kerapian. Mulai. Selesai. Siap. Gerak. Setengah lengan. Lengkel kanan. Gerak. Siap. Gerak. Setengah lengan. Lengkel kanan. Gerak. Siap. Gerak. Lengkel kiri. Gerak. Siap. Gerak. Lengkel kiri. Gerak. Siap. Gerak. Setengah lengan. Lengkel kiri. Gerak. Siap. Gerak. Setengah lengan. Lengkel kiri. Gerak. Siap. Gerak. Lengkel kanan. Gerak. Siap. Gerak. Lengkel kanan. Gerak. Siap. Gerak. Hadap kanan. Gerak. Hadap kanan. Gerak. Hadap kiri. Gerak. Hadap kiri. Gerak. Jalan di tempat. Gerak. Balik kanan kiri. Gerak. Jalan di tempat. Gerak. Balik kanan kiri. Gerak. Hadap terong kanan. Gerak. Hadap terong kanan. Gerak. Lengkel depan. Gerak. Siap. Gerak. Lengkel depan. Gerak. Siap. Gerak. Hitung. Mulai. Satu.
Jalan. Buka barisan. Jalan. Tutup barisan. Jalan. Hadap serong kiri. Dan hadap serong kiri. Dan 4 langkah ke belakang. Jalan. 4 langkah ke depan. Jalan. 4 langkah ke kiri. Jalan. 4 langkah ke kanan. Jalan. 我们的
persahabatan, cinta untuk berjuang. Kami yakin kami bisa. Kami dari MTSN 4 Tabalong, Full A telah menyelesaikan perlombaan. Siap, bubarkan. Hadap.